Yang kita bagi tuan-tuan, kalau kita menang, hutang anak tuan-tuan, hutang PTPTN RM40,000 dihapuskan terus. Bukan RM5,000. Bukan RM500, RM40,000. Tapi saya pelik ada orang tak setuju. Saya tak setuju Ustaz, saya nak bayar juga. Saya kata pak cik, hutang tu kalau pak kata nak menang, kita hapuskan. Free, tak payah bayar. Tak ada Ustaz, saya nak bayar juga. Mesti terbakar bius. Kalau dia tak terbakar bius, takkan dia tak setuju. Kita nak batal hutang dia, dia tak setuju. Tuan-tuan, tuan-tuan fikir. Makna apa dia? Orang yang undi Barisan Nasional, dia tak setuju hutang nak dia hapus. Orang yang pilih BN, dia tak setuju hutang nak dia dihapuskan. Bila kekal UMNO BN merintah, anak tuan-tuan kena bayar.